Hidup ini memang mencabar. Betul. Ah lafal insan nafika bad. Ya Allah sebut dalam surah Al Balad. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam kambat. Maknanya kambat ni makna struggle orang kata. Semua kena struggle. lah. tengoklah baby kan. Macam mana strugglenya nak belajar meniarap Arab tu kan? Oh ah orang-orang sebelum dapat tu kan. Nah begitu juga Bayangkan kalau hmm. kalau dia give up kan hmm. sekali tak boleh pusing dah tak nak cuba dah hmm. tak menerima belakan. Nah ha. hmm. begitu juga ketika dia nak belajar merangkak tu kan hmm. cuba nak angkat lutut ni susahnya tapi hmm. tak putus asa. Hmm. ha. begitu masa nak belajar berjalan pun begitu. Hmm. Jadi maknanya uh, kita perhatikan ke, uh, keadaan dia tu sebenarnya memberikan ke kita inspirasi hmm. bahawa kita tak boleh berputus asa dengan hmm. uh, dengan kesukaran yang kita hadapi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat anda semua yang setia mendengarkan kami di podcast Seed and Seed. ha, Kita dah nak masuk episod yang ke-14 dah kawan-kawan. Sedar tak sedar dah 14 episod dah kita sebenarnya. Ha, jadi untuk episod kali ni, ha, nampak tak saya pakai baju warna yang orang kata agak feminine hari ni. Ha, sebab pada minggu ini kita akan membincangkan tentang topik wanita wanita dalam masyarakat. Ha, jadi uh, kami bawakan buat anda semua pada hari ini seorang panel, uh, seorang tetamu yang sangat uh, orang kata saya kalau saya saya sangat um, amat segala lah nak duduk bersebelahan, bersebelahan dengan beliau sebenarnya. Uh, kita bersama dengan Ustazah Maznah Daud uh, selaku ahli majlis syariah Persatuan Ikram Pertubuhan. Pertubuhan, minta maaf. Pertubuhan Ikram Malaysia. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah. Uh, Ustazah, kecil mulik ya. Kita nampak kecil mulik. Ustazah sebenarnya dah umur berapa Ustazah? Ustazah boleh bagi tahu umur Ustazah dekat para penonton semua. 71. 71. 71 Masya Allah, 71 tapi kita tengok masih kuat, masih gagah lagi datang ke IKI untuk bagi ilmu, bagi uh, manfaat kepada anda semua uh, Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, minggu ni kita akan uh, membincangkan soal wanita dalam masyarakat uh, Kenapa penting sangat untuk kita bercakap soal wanita ni sebenarnya Kalau kita tengok kan, uh, ada satu pepatah dahulu kan Ustazah kan, ada satu pepatah, tak, saya dalam pepatah Arab katanya eh katanya uh, wanita ni ataupun uh, ibu, ibu adalah madrasah pertama ibu. untuk anak-anak. Yeah. Uh, madrasah pertama tu untuk anak-anak. Tapi kenapa ibu, kenapa tak ayah, kenapa tak macam... kenapa tak ayah, kenapa ibu juga? Yeah. Mungkin ustaz-ustaz boleh beri pencerahan tu itu saja. Hmm. Okey, terima kasih. Mm. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, terima kasih kepada Izati mm. yang sudi menjemput saya untuk berkongsi pada pagi ini. Uh, Mudah-mudahan kita sama-sama dapat mengambil manfaat daripada apa yang kita bincangkan ini insyaAllah. Ya. Mm. Jadi uh, soalan itu sangat penting. Uh, kerana uh, selain daripada pepatah yang Izati sebut tadi, mm -hmm. uh, ibu uh, sekolah pertama, Betul, ya? uh, ada lagi satu ungkapan mm -mm. yang lebih hebat daripada tu. Nah mm. yeah, dikata um, wanita adalah separuh daripada masyarakat. Insyaallah separuh Sebab, daripada separuh. Masyarakat. Ya? Sebab masyarakat terdiri daripada lelaki dan wanita. wanita. Jadi mm. Kita kata lelaki separuh, wanita separuh. Mm, betul. Ah, ha, wanita separuh dan wanita lah mm. yang melahirkan separuh lagi tu. Mm, hello betul. Nah, ha, kan? Ha, betul. jadi wanita ada separuh, kamu dia separuh lagi tu dilahirkan wanita. oleh wanita juga. Mm -hmm. Jadi maknanya wanita tu seperti tonggak kepada masyarakat keseluruhannya. Nah, mm -hmm. ha, jadi. Tepatlah dikatakan uh, ibu itu sekolah pertama. Mm -hmm, betul. Uh, jadi sebab itu uh, ada lagi satu ungkapan mm -hmm. uh, yang mengatakan bahawa jika kamu mendidik seorang lelaki, mm -hmm. artinya kamu mendidik seorang lelaki. Mm -hmm. Tetapi kalau kamu mendidik seorang wanita, kamu mendidik satu umah. Masya Allah. Okay. Uh, satu umah. Sebab mm -hmm. apa? Sebab semua umah lahir daripada wanita. Minta. Tak kiralah. Dia belah laki-laki ke, wanita ke, semuanya uh, akan melalui rahim seorang wanita. Rahim seorang wanita. Uh, dalam dah. dunia ni cuma dua orang saja yang tidak dikandung oleh wanita, Iaitu hmm. Adam dan Hawa. Betul. Uh, selain daripada itu, semuanya dikandung oleh wanita. wanita. Jadi sebab itu uh, ibu adalah sekolah pertama. Jadi hmm. maknanya bila di sekolah, ya. Yeah, Betul. Hmm. Di sekolah ni dia bukan hanya terdiri daripada seorang guru kan mm -hmm. boleh kata sekolah tu dia satu sistem betul dia satu sistem pendidikan yang mm. lengkap dan menyeluruh mm -hmm. ha. sebab so, kalau kita bayangkan sebuah sekolah tu, kalau cuma ada guru saja yang mengajar kan betul. kemudian tak ada bangunan yang selesa mm -hmm. kemudian tak ada uh, peralatan mm -hmm. ya? tak ada sukatan mm -hmm. tak ada silibus tak ada pentadbir maka Maka bagaimana sekolah itu boleh beroperasi? Mm -hmm. Jadi maknanya bila kata ibu tu sekolah pertama, jadi maknanya pada diri ibu tu dia mempunyai segala kelengkapan tu. Mm -hmm. Yang paling utama ialah bila kita nak nak mendidik, nak mengajar kita kena ada silibus, betul? Kena ada sukatan, mm -hmm. kena ada manhaj, kena ada pendekatan dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi kita bayangkan ya mm -hmm. betapa luasnya uh, uh, bidang right. mm -hmm. ataupun medan dan persiapan yang mesti ada pada seorang wanita betul. Uh, untuk dia menjalankan tanggungjawabnya sebagai pendidik. Hmm. Yang pertama, ha, kan? Hmm. Yang pertama. Jadi, artinya uh, lahir saja manusia ke dunia ni. Hmm. sebenarnya sebelum lahir lagi, kan? Betul. Ha, dia okay. berada okay. Ha, dalam kandungan tu. Hmm. Jadi, maknanya dia sudah belajar hmm. ha, daripada uh, ibu yang mengandungkannya. Lahir-lahir ya? saja, ha, ibu dah kena mainkan peranan mendidik, hmm. ya? Okay. Mm -mm. Hmm. Tadi Ustazah ada sebut kan Allah, Ustazah sebut Kita dah nampak Banyak sangat pepatah Yang Ustazah sebutkan tadi um, Dalam apa wanita ni adalah Separuh daripada masyarakat Dan separuh daripada masyarakat Itulah yang lahir Daripada, daripada wanita, wanita Jadi nampaklah Kita nampak peranan uh, Seorang wanita tu Dekat mana hmm. Tapi tadi Ustazah ada sebutkan Tentang um, Uh, bila kita kata tentang institusi sekolah kan macam kita kata sekolah dah kena ada lengkap silibus dan sebagainya mm -hmm. mungkin susah boleh kongsikan kan pula uh, oh, mm -hmm. sebagai seorang ibu ni apa kelengkapan yang dia perlu lengkapkan ah mm -hmm. uh, mungkin susah boleh kongsikan daripada tadi saya sebut uh, bahkan daripada dalam kandungan lagi mm -hmm. uh, daripada dalam kandungan mm -hmm. kemudian uh, lepas lahirkan pula lepas mm -hmm. bila dah membesar tu uh, mungkin susah boleh kongsikan. Mm -hmm. mm. Okey, uh, jadi apabila kita uh, mengetahui pentingnya ya peranan mm -hmm. yang perlu dimainkan oleh seorang wanita, mm -hmm. maka uh, satu kaedah ya yang mm -hmm. disebut bahawa faqidu syai la yu'tih. Mm -hmm. uh, maksudnya orang yang tidak mem memiliki sesuatu, mm -hmm. dia tidak dapat memberi. Ah. ah misalnya kalau ustazah minta daripada Izati mm -mm. ah, katalah ah, minta apa sebentuk cincin kan mm. tapi kalau Izati tak mempunyai cincin tu macam nak nak bagi ah, ah. itu maksudnya mm -hmm. fakirushaik la yu'tih. Mm -hmm. Orang yang tidak mempunyai sesuatu dia tidak dapat memberi. Mm -hmm. Jadi kalau dia nak mendidik Uh, generasi mm -hmm. mendidik anak-anak kalau dia sendiri tidak terdidik mm -hmm. kan tidak ada bekalan untuk Betul. dia turunkan mm -hmm. kepada uh, generasi akan dididiknya bagaimana mm -hmm. dia nak mendidik uh, generasi itu Betul. jadi maknanya persiapannya pertama maknanya dia sendiri mesti dilengkapi dengan pendidikan yang Uh, yang baiklah uh, yang yang kata benar yang uh, berpadanan dengan peranan yang akan dimainkan. Mm -hmm. uh, jadi inilah kadang silap kepahaman orang mm -hmm. kita dulu-dulu kan. Mm -hmm. Dia tak berapa nak hantar anak perempuan ke sekolah. Mm -hmm. uh, pernah dengar betul, tak? Perempuan betul, uh, betul. Ha. kata sekolah tinggi-tinggi pun duduk kat apa juga, juga mm -hmm. kan. Betul, ha. uh, jadi sebab dia cuma melihat peranan wanita hanya dari segi itulah mm -hmm. mengurus rumah tangga, menyiapkan makan minum, mengemas rumah dan sebagainya. Mm -hmm. Tidak melihat dari sudut peranan dia dalam mendidik Men generasi itu. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi maknanya uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak dulu lagi ya mm -hmm. memberikan penekanan kepada pendidikan wanita ini. Ya mm -hmm. sehinggakan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadakan hari yang khusus untuk wanita untuk wanita. Ha hmm. begitu juga uh, ketika menyampaikan khutbah hmm. eh, misalnya khutbah hari raya khususnya sebab hari Jumaat wanita tak tak solat Jumaat kan. Hmm. Jadi uh, selepas baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah hmm. di hadapan betul hmm. baginda ke belakang ke saf wanita. Ha huh. uh, daripada depan tu baginda berjalan ke belakang ke saf wanita dan menyampaikan peringatan khusus untuk kaum wanita yang datang solat hari raya tu. Nah, itu, raya. Ha, itu mm -hmm. nak menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil berat tentang wanita. wanita. Hmm, masya-Allah. okay. Itu dia kan. Nah, ustazah kongsikan tadi bagaimana peranan seorang wanita ni dia kena melengkapkan dirinya. Dan saya tertarik bila ustazah sebutkan tadi Orang yang tak ada apa-apa, dia tak boleh nak bagi apa-apa. Tak boleh. Hmm. Jadi, macam sama jugalah dengan seorang ibu, kan? Kalau dia, maaflah cakap, kalau dia kurang dari sudut ilmu agamanya, dari sudut ibadahnya, macam mana pula dia nak mendidik, nak mengajar anak-anaknya, kan? Ya, Betul tak, ya, ya. ha, Jadi, saya ada sebenarnya ada satu soalan daripada Ustazah uh, tentang kita kata, uh, bila bercakap tentang bekalan ilmu, kan? Bekalan ilmu, macam mana pula kita nak, Uh, mungkin ibu-ibu... Dekat luar sana... Ataupun mereka yang belum berkahwin... Tapi yang akan berkahwin... Mungkin dia rasa macam... Oh... Aku dah kena get ready... Dah kena ada dalam mindset dah... Kan... Dah kena ada dalam mindset... Aku dah nak... Nanti nak kena... Dah, dah kahwin... Mestilah akan jadi ibu... Ya yeah, betul... Kan? Mm -hmm. uh, dah jadi ibu nanti... Aku nak bagi apa pula... Ke anak-anak aku yeah, kan... <laughs> uh, jadi mungkin Ustazah boleh kongsikan... Sedikit sebanyaklah. Orang kata... Um, kickstarter orang kata pemula kepada ibu-ibu hmm. ni mereka nak ibu-ibu dan para wanita ni mereka nak mula daripada mana sebenarnya hmm. ha. tapi kita akan jawab soalan tu selepas ni insyaallah ha kita nak bagi para pendengar semua para penonton untuk teruskan setia mendengarkan kami di podcast CNC Diskusi Bulat Merenung Hikmah kembali selepas ini Assalamualaikum Alhamdulillah anda kembali lagi bersama saya Izzati Zakaria sebagai host anda dan juga di sebelah saya Al-Fadillah Ustazah Malna Daud selaku ahli majlis syariah Pertubuhan Ikram Malaysia tadi kita dah bincangkan tentang peranan wanita kita dah nampak dah saya harapkan para-para wanita dekat luar sana Walaupun bukan wanita tapi mereka yang uh, lelaki pun, para suami, kan, para ibu semua dah tahu apa peranan seorang wanita tu bila kita katakan wanita ni menjadi uh, sekolah pertama untuk anak-anak. Uh, jadi untuk uh, pusingan yang kedua ni kita nak bertanya uh, kepada Ustazah tadi berkenaan dengan kalau ibu-ibu kan, para wanita dekat luar sana sekarang kita tengok banyak sangat orang berkongsi ilmu, ilmu ibadahlah, ilmu bab kewangan, ilmu bab parenting pun banyak sekarang ni. Mungkin usaha-usaha boleh um, macam kita kata bagi guideline lah kepada ibu-ibu, para wanita kat luar sana, mana satu yang mereka perlu mulakan dulu. Uh, ilmu mana yang mereka perlu cedok dulu untuk mereka bagi kepada generasi yang akan datang. Insya-Allah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> uh, <coughs> satu soalan yang sangat baik eh. Uh, Uh, kalau kita uh, uh, lihat kepada apa yang diulas uh, oleh Imam Al ghazali rahimahullah, hmm. uh, pada asasnya ilmu ini terbahagi kepada dua, hmm. ya. Yeah, pertama ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Hmm. Uh, jadi ilmu fardu ain ini ialah ilmu asas yang mana uh, setiap orang tidak boleh Uh, tak tahu. Hmm. Uh, tak boleh tak tahu. Betul. Okay. Maknanya yang wajib uh, diketahui untuk melengkapkan dirinya sebagai seorang muslim hmm. dan mukmin. Betul. Okay. Uh, jadi uh, contohnya apa? Hmm. Uh, contohnya uh, ilmu yang berkaitan dengan uh, akidah. Hmm. Maknanya keyakinan, kepercayaan kita kepada Allah serta rukun-rukun iman. Heeh. Hmm. Uh, ini tak boleh tidak. Mm hmm sebab ramai orang kadang-kadang dia rasa cukup hanya hafal enam rukun iman. Hmm tapi tidak mengetahui secara uh, yang lebih terperinci tentang perkara-perkara yang ber, berkaitan dengan enam rukun itu sendiri. Hmm. Ha, jadi ini sangat penting ya ilmu akidah. Dan ada juga orang faham bila kata belajar fardu ain ini berkaitan dengan bersuci, solat. Betul. Hai dua saja ha, kan. Ha, tapi eh, yang sebelum itu rukun iman itu asas. Ha ini fardu ain ya. Jadi rukun iman, kemudian rukun Islam tu betul. Dan yang ketiganya ialah nilai Nilai, nilai akhlak. Uh, akhlak. Hmm. Uh, jadi Islam sangat mementingkan akhlak ni. Ha hmm. uh, jadi sehingga Nabi SAW Salallahu menyebut Allah. ya dalam sepotong hadis maksud dia Jika. sesungguhnya aku hanya diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Hmm. Dan kalau kita lihat kepada semua rukun-rukun iman ini yeah. objektifnya ialah untuk membentuk akhlak ee mm akan -mm. jatuhnya solat sendiri mm -mm. Allah sebut inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar membentuk mm -mm. akhlak kita mm -mm. ya menjauhi perkara yang jahat Perkara mm -mm. yang buruk perkara yang mungkar Betul. begitu juga puasa tujuannya ialah jadi orang yang bertakwa mm -hmm. yang menghayati sifat-sifat mulia Uh, takut kepada Allah, berbuat baik kepada manusia uh -huh. dan sebagainya. Begitu juga haji. Uh -huh. uh, jadi boleh dikatakan semua ibadah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu tujuannya ialah bentuk kepribadian mulia. Uh -huh. Jadi ini semua fardu ain. Betul. Jadi maknanya semua Muslim sama ada dia akan jadi ibu tak jadi ibu, uh -huh. semuanya mesti memahami dengan Uh, solid lah orang kata, mm -hmm. mesti mm -hmm. ada pengetahuan yang kemas dan kukuh Betul. tentang tiga perkara ni, okay. tentang Betul. iman, ya. Islam dan akhlak. Mm -hmm. uh, kemudian. Um, yang fardu kifayah tu yang dikatakan fardu kifayah itu mm -hmm. dia akan jadi fardu ain mm -hmm. bila kita ad, kita orang kata apa kita akan menceburkan diri dalam sesuatu bidang. Mm -hmm. ha, contohnya ilmu keibubapaan. Uh -uh. Ha jadi sebelum kita jadi ibu atau bapa betul mm -hmm. kita belum wajib tahu mm -hmm. tentang uh, ilmu yang berkaitan dengan Uh, ibu apa tu kalau orang panggil apa parenting. parenting. Ha. <laughs> Tapi bila kita dah nak jadi ibu apa, mm -hmm. nak nak kata nak memulakan apa pembina rumah tangga dah jadi fardu ain dah waktu mm. mm. kita mengetahui tentang ilmu keibubapaan itu. Nah, mm -hmm. ha, di macam tu. Jadi maknanya fardu ain ni dia tidak terbatas kepada tiga perkara yang kita sebut tadi. Mm -hmm. Tapi dia dia berkembang uh, mengikut jurusan apa yang kita akan ceburi nanti. Mm -hmm. ha, begitu juga kita contoh ilmu tentang apa uh, niagaan. Mm -hmm. Kalau kita tak berniaga Mm -hmm. Mungkin kita tak perlulah mengetahui secara terperinci Betul. tentang uh, hukum hakam yang berkaitan dengan peniagaan tu. Betul. Tapi uh. kalau kita nak mencebuhkan diri dalam peniagaan, walaupun cuma nak jual nasi lemak mm. ke, tapi bukan cuma kan uh. nasi lemak pun pentinglah. Ha, nak jual air ke apa, mm. itu dah urus niaga tu. Mm -hmm. ha, jadi kita kena ada ilmu tentang untuk stang ke dalam Islam. Jadi dah jadi fardu ain kata kita. Ha begitu ya. Jadi maknanya kita, fardu ain ini dia berkembang mengikut jurusan yang akan kita ceburi insya-Allah. faham-faham. Okay, hmm. faham. Tadi ustaz sebutkan tadi uh, fardu ain. Ha ilmu fardu ain tu kalau mungkin ibu-ibu para wanita dekat luar sana nak mulakan yang mana kan? Banyak sangat ilmu yang nak kena sedut, utamakanlah ilmu fardu ain iaitulah tentang iman, akidah kita tentang Islam tentang ibadah kita kemudian tentang akhlak akhlak mulia kita telah aa, belajar tiga benda ni dulu fahamkan tiga benda ni dulu kemudian bila kita dah ada tanggungjawab nah jadi ibu kuatkan pula ilmu parenting kan dan jadi pasangan suami isteri mungkin kuatkan pula dari sudut ilmu kewangan betul tak saudara kan ah gitu okey jadi aa, Tadi Ustaz ada sebutkan macam... Aa, tak kisahlah jadi ibu ke... Ataupun tak jadi ibu kan... Kena kukuhkan anak lah, macam tu. So mungkin soalan ni... Kita katakan mungkin agak sensitif lah... Buat mereka yang... Aa, belum lagi... Kita kata tak ada anak... Tapi belum lagi dikurniakan zuriat. Allah belum lagi kurniakan cahaya mata... Buat mereka kan. Mungkin mereka kata... Uh, aku tak jadi ibu kan mereka pun melepaskan diri ya, apalah aku tak jadi ibu pun Aku memang tak ada nak Allah tak ada bagi aku anak macam mana pula ah uh, saya tak jadilah madrasah pertama tu ha uh, kan mungkin ustazah um, boleh suntik sikit, sikit lah semangat untuk um, seorang isteri yang belum lagi dikurniakan seorang anak ni belum lagi menjadi ibu ni untuk mereka pun terus semangat belajar ilmu agama ya ah okey ya jadi macam ni ya eh. ha -ha. pertamanya kita kena faham uh, bahawa hmm. Uh, anak ini satu anu belah mm -mm. daripada Allah Subhanahuwataala eh Betul. jadi dalam surah um, ash-shura Allah mm -hmm. ada sebut lebih kurang mm -hmm. maksudnya uh, Allah memberi anak kepada siapa yang dikehendaki mm -hmm. dan uh, dia tidak memberi kepada Boleh, siapa ya. yang dia dia tak nak bagilah mm. kan dan bagi anak ini pun ada yang dia bagi lelaki mm -mm. sahaja betul ada yang dia bagi perempuan sahaja mm. ada yang dia campur mm -mm. dan ada yang mandul mm -mm. Ha, jadi itu ketentuan daripada Allah Subhanahu taala mm -mm. tapi kita tidak nafikan bahawa keinginan untuk dapat anak itu satu fitrah betul nah mm. ha, satu fitrah Fitrah. dan um, dalam surah maryam mm -mm. Uh, nabi zakaria menjelaskan melalui nabi zakaria Allah Subhanahu taala menjelaskan tujuan dapat anak ni tujuan mm -mm. anak ialah untuk mewariskan perkara-perkara kebaikan mm uh, kan maknanya mewariskan tanggungjawab Uh, keagamaan mm -hmm. menjadi hamba dan khalifah di bumi. Mm -hmm. Jadi anak ini bukan hanya sekadar kita kata cahaya mata mm -hmm. nak nak uh, sono main ah, ke, ke ataupun uh, untuk tak ada siapa nak mewariskan mm -hmm. nak mewarisi harta kita ke mm -hmm. bukan nah. itu tujuan utamanya. Tujuan utamanya ialah supaya kita dapat mewariskan uh, agama ni nilai-nilai baik ni menjadi orang kata bekalan yang berterusan untuk kita di akhirat kelak. Mm. Ha macam tu. Nabi pun sebut bila mati seorang anak Adam mm -mm. terputuslah amalannya kecuali daripada tiga. Mm. Anak soleh yang mendoakan, mm -mm. Ha, apa lagi? Amat sedekah, ha, sedekah jariah mm -mm. dan ilmu yang dimanfaatkan. Okay. Jadi makna sekiranya hmm. uh, kan Allah takdirkan hmm. kita ni mandul ya tak dapat anak dan sebagainya, kita jangan berputus asa hmm. putus asa. Jadi uh, kita boleh salurkan hmm. uh, apa yang kebaikan yang ada pada kita melalui mungkin ambil anak angkat uh -huh. uh, ataupun uh, kita orang kata apa? Bantu sekolah ke, mm -hmm. kan? ha, bantu sekolah ke? Maknanya kita taja beberapa mm -hmm. orang pelajar. Nah, mm -hmm. ha, di sekolah Jadi, tu ya. mana eh, sekolah mungkin ada pelajar miskin di sekolah Be tu ha. Ha. yang tak cukup mm -hmm. ...perbelanjaan ke apa... kita boleh taja. Nah, mm -hmm. ha, kalau kita ada, jelas um, lebihan rezeki, kan? Ha. ha. boleh taja bukannya nak taja semua tidak semestinya taja semua kos pembelajaran dia. Mungkin kita kata taja makan tengah hari dia. Mm hmm. Makan. Ah, jadi tak mengurangkan beban dia. Ah, jadi maknanya bila kita uh, taja dia walaupun sedikit, mana uh, kita akan dapat ganjaran atas ilmu yang dia belajar. Tu. Betul, insyaAllah. Ha, dapat pahala, dapat juga faham, saham. saham ha, InsyaAllah. allah jadi maknanya banyak cara untuk kita hmm um, kata apa? Uh, sumbang. Sumbangkan. Uh, walaupun kita tidak ada anak daripada zuriat kita sendiri. Hmm, Jadi hmm. kebaikan itu sangat luas. Ya? Betul, sangat uh, mudah. Sebeginya. Sangat mudah. Ha, InsyaAllah. Hmm. InsyaAllah saya rasa macam seronok bila dengar Ustazah kongsikan tips. Bukanlah kita kata tips. Maksudnya nak katanya bukti yang banyak sebenarnya kebaikan yang kita boleh buat walaupun bukan Allah tutup satu jalan tapi banyak lagi jalan yang Allah ya, buka. Hmm. Ha, bila menarik je bila Ustazah kata kita sponsor lah istilahnya sponsor makan ayah. tengah hari kan untuk ha. anak murid Contoh, ke anak-anak um. yang macam kita tahu dia kurang kurang uh, kurang mampu ke mak ayah dia kurang mampu hmm. kita ringankan beban mak ayah dia kita bagi cap. tak apalah sponsor makan tengah hari pun okey kan sponsor yuran ya. ke kan ya. kalau kalau yang kaya-kaya tu kan, kalau yang founder-founder yang belum dikunakan zuriat tu. Dan tadi Ustazah juga kongsikan, boleh juga uh, ambil anak angkat kan. Hmm. Kalau kita orang sekarang ramai je pertubuhan-pertubuhan pusat penjagaan anak yatim kan. Hmm. Hmm. Jadi nak katanya kat sini, uh, kepada mereka yang uh, belum dikunakan zuriat, jangan putus asa. Kebaikan tu mudah nak buat, uh, sangat mudah, sangat luas. Uh, cuma kita je yang nak buat ataupun tidak kan ha, tu dia Okey, kita akan teruskan lagi dengan uh, perkongsian yang lagi menarik lah uh, tadi Ustazah dah kongsikan bagaimana cara untuk kita mulakan mulakan dengan tiga ilmu tadi tu akidah uh, ibadah dan juga akhlak uh, kemudian Ustazah juga kongsikan uh, bagaimana seorang uh, ibu uh, pasangan suami isteri yang belum menikmati zuriat untuk kita kata mewariskan kebaikan tu kan Istilahnya mewariskan kebaikan tu Nanti saya berminat untuk bertanya kepada Ustazah Berkenaan dengan Kita dah cerita tentang yang manis-manis tadi kan Tapi mungkin dari sudut Ustazah sendiri kan Sebagai seorang wanita Mungkin ada banyak cabaran Kita kata kan Lagi-lagi zaman sekarang ni Wanita semuanya dah bekerjaya kan Ustazah kan Bila kata wanita bekerjaya Dia ada sibuk dengan komitmen Kerjaya dia sibuk pula dengan komitmen anak-anaknya kan, a, mungkin nanti kita nak dengar lah Ustazah kongsikan pula a, bagaimana cara nak menangani cabaran yang ada dan juga bagaimana a, hakikat realitinya untuk kita menangani cabaran yang ada tu, tapi kita akan berehat seketika dulu ha, kita tengok Ustazah mungkin haus, kita nak bagi Ustazah minum air dulu kan, ha, kopi ada kat belakang tu ha, jadi kita a, bagi Ustazah rehat dulu dan juga anda semua jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi selepas ini Alhamdulillah ha, Kita dah kembali, Dah berehat seketika tadi Usazah pun dah sempat minum kopi kan Dah segar Jadi kita kembali lagi Untuk rancangan podcast Sit and Seek Ha, dalam episod kali ini, kita membincangkan tentang wanita dalam masyarakat. Ah ha, dah banyak tanggapan tadi ustazah kongsikan tentang peranan wanita, peranan seorang ibu, peranan bagaimana seorang wanita ni boleh membentuk generasi akan datang dengan adanya bekalan-bekalan ilmu akhiratlah khususnya kan. Ha, sebab a, peranan ibu apa tu bila adanya anak adalah untuk mewariskan kebaikan. Ah ha, saya ingat kata ustazah tadi, ustazah juga bagi tips ha, bagi orang kata bagi Um, tips lah kita kata kan tips uh, kalau tak ada anak apa yang boleh buat apa alternatifnya untuk kita teruskan sembahkan kebaikan tu uh, jadi untuk um, round yang terakhirlah akhirnya kan Azazah uh, kan saya nak tanyalah pula berkenaan dengan kita kata tadi kita dah bercerita tentang cara-cara bercerita tentang realiti peranan seorang wanita itu sendiri sekarang ni kita nak uh, go deeper pula uh, orang kata cabaran sebagai seorang Wanita, seorang ibu. Kalau kita kata sekarang ni, wanita yang bekerjaya, banyaknya diuji dengan penatnya di tempat kerja. Lepas tu tambah pula balik pula dengan anak-anaknya. Jadi emosi mereka, mental mereka banyak terganggu. Hmm. Ha, mungkin Ustazah boleh kongsikan sebab Ustazah orang lama. Okay. Kan? Ha, tadi sempat sembang dengan Ustazah. Ustazah walaupun kecil, Ustazah ada tujuh orang anak. Hmm. Tujuh orang anak dan dah ada cucu. Dua puluh empat orang cucu Masya Allah kan uh, bolehlah kita nak minta tips dekat Ustazah uh, macam mana pula uh, Ustazah boleh kongsikan cabaran uh, realiti seorang ibu menjadi seorang ibu tu macam mana Ustazah hmm. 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 terima kasih hmm. Assalamualaikum uh, soalan yang baik hmm. Uh, yang pertama kita kena tahulah ya. Hmm. Uh, hidup ini memang mencabar. Betul. Ha, hidup ini kerana. insan afiqa badat. Ya Allah sebut dalam surah ha, Al-Balad. Sesungguhnya hmm -hmm. kami telah menciptakan manusia dalam kambat. Makan hmm. kambat ni makna uh, struggle orang kata. Hmm. Semua kena struggle lah. Ha, tengoklah baby kan. Hmm. Macam mana struggle nak belajar Meniarap Arab tu kan. Benar. Oh, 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 oh <laughs> sebelum capak tu kan. Nah, hmm. ha, begitu juga bayangkan kalau mm. kalau dia give up kan mm. sekali tak boleh pusing dah tak nak cuba dah mm. tak lah kan mm. ha begitu juga ketika dia nak belajar merangkak tu kan mm. cuba nak angkat lutut ni susahnya tapi mm. tak putus asa mm. ha begitu masa nak belajar berjalan pun begitu mm. jadi maknanya uh, kita perhatikan ke, uh, keadaan dia tu sebenarnya memberikan ke kita inspirasi mm. bahawa kita tak boleh berputus asa dengan mm. uh, dengan kesukaran yang kita hadapi. Jadi Betul. bila kita cuba dan cuba, akhirnya insya Allah kita akan berjaya. Betul. Ha, itu. Ha. Dan dalam Al Quran pun Allah sebut wala nabluan nakum bishai khawfi wal juai wa naksi min al amwali wal amfusi was samarot. Maknanya itu Allah sebut secara uh, bahasa yang tegas. Kalau dalam bahasa Arab dia panggil uh, takid. Mm -hmm. Walau nak berluan nakum, mm -hmm. La lagi demi sesungguhnya. Ha. Mm -hmm. Na berluan nakum, kami betul-betul akan memuji, menguji kamu. Mm -hmm. Jadi maknanya kita kata nak lari daripada ujian tu memang uh, mustahil lah mm -hmm. sebab Allah uh, dah jadikan hidup ini uh, penuh dengan dugaan dan ujian. Afika bat tadi. Jadi Walaupun kita kata kita tak berjaya, mm -hmm. tidak bermakna tak ada cabaran. Heem. Mm -hmm. ha, tetap ada cabaran. Tetap ha, mana. jadi dengan itu maknanya kita kita kena letak dalam mindset kita lah. Mm -hmm. ha, bila datang cubaan dan dugaan itu, maknanya kita uh, tanggungjawab kita ialah berusaha mengatasi. Mm -hmm. ha, bukan berputus asa. Mm -hmm. Ha, jadi Allah kata wa bashirissabirin. Allah kata, beri khabar gembira kepada orang yang sabar. Mm -hmm. ha, jadi, maknanya satu tips, ya, ya, ataupun satu, orang uh, kata, kayu ukur, mm -hmm. yang Allah nak lihat uh, daripada kita, sabar. Wa basyiri sabirin. Allah tak sebut lain. Mm -hmm. Allah cuma sebut, beri khabar gembira kepada orang yang sabar. Jadi, mana itulah kunci, mm -hmm. nak uh, nak berhadapan dengan, Segala dugaan, ujian, cabaran dalam apa pun itu je kunci yang Allah sebut wa bashiris sabirin. Mm. Beri khabar gembira kepada orang yang sabar. Mm -mm. Ha itulah betul. bekalan paling penting paling lah insya-Allah. Yang mesti kita kena tahuful. Bila mm. kata kalau kita sabar tu benda yang gembira yang akan datang insya-Allah. Ha betul Betul saja. Kadang-kadang kita tengok sekarang ni macam Ibu-ibu kan. Dia nak deal dengan anak-anak mereka yang mungkin tantrum Ibu-ibu mudalah khususnya kan. Kadang-kadang hmm. mereka ni mungkin Ustazah pun ada pengalaman anak Ustazah sendiri kan. Yang mana dulunya single kan. Bila nak peralihan menjadi seorang isteri. Lepas tu nak adapt pula menjadi seorang ibu. Mungkin bagi mereka macam, oh bila dah kahwin ni barulah rasa macam... Aku sebenarnya tak bersedia lagi nak jadi isteri. Tak bersedia lagi nak jadi seorang ibu. Dan kadang-kadang ada juga yang mereka kata... Uh, kita panggil... Kalau kita tengok sekarang ni ada postpartum uh, period kan. Bila dah lepas uh, bersalin tu. Ada pula dikata macam uh, depression. Uh, depression sebab Selepas bersalin mm -hmm. tu. Sebab katanya macam... Oh, aku rasa macam tak bersedia nak dapat anak lagi. Dia, dia jadi macam, betulkah aku dah dapat anak? Dia jadi macam dilema. Itu yang saya hidup bahasa baca lah kan, mereka. Mungkin Ustazah boleh kongsikan. Mm -hmm. orang, orang kata nak bagi penyedap. Nak me melembutkan hati-hati mm -hmm. mereka yang, Oh, kamu dah jadi seorang ibu. Ada hikmah Allah bagi mm -hmm. tu kan. Mungkin mm -hmm. okay, Ustazah boleh kongsikan sikit. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi itulah kita balik pada asas ilmu tadi. Mm -hmm. kan Yang pertama tadi, fardu'ain kan. Iaitu beriman-beriman. Mm -hmm tentang rukun iman kan yeah. salah satu daripada rukun iman ialah beriman kepada Qadar dan Qadar Qadar ha, dan Qadar jadi maknanya tidak berlaku uh, sesuatu perkara dalam hidup kita ni mm -mm. Uh, sama ada diri kita diri mm -mm. orang lain semuanya tidak terlepas daripada Qadar dan Qadar Allah SWT mm -mm. jadi maknanya uh, jodoh Pertemuan itu ketentuan Allah subhanahu wa mm ta'ala -mm. Maknanya dia je yang tahu Siapa jodoh kita Dan bila saat pertemuan tu mm -mm. Jadi maknanya kalau kata Ditakdirkan hari tu berkahwin Maksudnya mm -mm. itulah takdirnya itulah takdir. ha, Sama ada kita bersedia ke Tak bersedia mm -hmm. ke uh, Bila Allah dah tetapkan hari itu kita akan kahwin Ya uh -huh kahwinlah juga kan. Ternah. Ha begitu juga orangnya. Kita pun mm -mm. tak tahu kan. Mm -mm. orang kata bercinta bertahun-tahun mm -mm. tak jadi a uh, kek yang tak kenal langsung pula mm -mm. jadi kahwin kan dan sebagainya. Jadi mana kita tak boleh mm -mm. nafikan mm -mm. hal ini. Jadi sebab itu orang yang beriman kepada qada dan qadar ini dia tak perlu kesah. Ah, ha. tenang. dia tenang kan. Ah ha. jadi yang yang berlaku itu adalah takdir. Betul. Yang tak berlaku itu pun takdir tak berlaku. Mm -mm. Ha jadi macam tu. Begitu juga uh, anak kan? Jadi kalau kita balik kepada yang uh, saya sebut sebelum ni, mm. satu anugerah. Betul. Ha jadi maknanya bila tiba masa Allah kita dapat anak maknanya memang Allah dah pilih kita mm -hmm. untuk menerima anugerah yang ramai orang tak dapat betul ha, jadi uh, sepatutnya kita uh, menerima anugerah itu dengan penuh rasa syukur, syukur. Ha, dan berusaha Orang kata bila kita syukur la in syakartum la azidannakum mm. bila bila kamu bersyukur aku akan tambahkan kepada ni'mat. kamu. Jadi tak semestinya tambah anak kan? Mm -mm. Uh, mungkin dengan kesyukuran itu Allah tambah rezeki, mm -mm. Allah mm -mm. tambah ilmu, Allah tambah bahagia, mm -mm. Allah tambah uh, ketenangan hidup dan sebagainya, tambah nikmat untuk kita mm -mm. dengan kesyukuran itu. Masya-Allah hmm, tadi saya sebutkan mm -hmm. apa Allah bagi ketenangan yeah. hidup itu pun mm -hmm. salah satu nikmat salah satu antara ya, juga kan. So, kadang kadang ada orang Uh, kita tengok hidup, orang kata rumah besar, kereta mm. pun besar, gaji pun besar. Tapi Allah tak hadirkan ketenangan dalam hidupnya. Yeah. Itulah mereka berkeluh-kesah dan sebagainya. Mm. Dan itu adalah satu nikmatlah kita minta kepada Allah selalu. Supaya Allah bagi ketenangan jiwa. Kan saudara so, kan? Uh, ketenangan hati untuk selalu rasa macam apa yang berlaku ni adalah yang terbaik yang Allah bagi. Kau tak dan kau tak. Berbalik kepada yang Ustazah sebutkan tadi itulah uh, berimannya kita kepada kodak dan kodar uh, jadi buat para ibu-ibu muda dekat luar sana kan uh, mungkin saya juga yang akan uh, bakal ibu nanti kan uh, mungkin boleh kita sama-sama muhasabah kita terima kodak dan kodar apa yang Allah bagikan ni insyaAllah itulah yang terbaik kan uh, apa yang Allah bagi kat kita rezeki kat kita anugerahkan dekat kita ni kita terima dengan hati yang lapar Okey Ustazah mungkin uh, untuk yang terakhir ni kan uh, mungkin Ustazah bagi orang kata bagi Penguat semangat lah uh, Kepada ibu-ibu Yang diuji Yang mungkin diuji Dekat luar sana Dengan mungkin konflik Bersama suami Ataupun mungkin Dengan anak-anaknya Yang berbagai ragam Ustazah uh, mungkin Boleh kongsikan Orang uh, kata Hikmah lah Menyuntik semangat mereka Untuk Tak apa ibu Teruskan Teruskan lah uh, Macam tu Ustazah Mungkin kata-kata Terakhir daripada Ustazah hmm. uh, Haa Ya, insyaAllah ya Ustazah teringat uh, satu ayat daripada uh, surah Al-Muntahana ayat <tuk> 12. Um, uh, para wanita, dia mengambil baikah <tuk> atau janji setia dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada beberapa perkara yang mereka uh, diminta berjanji. Mm. <tuk> uh, iaitu pertama adalah yushrik nabilahi syai'ah. Yang pertama, jangan menyengutukan Allah. Mm. Jadi menyengutukan Allah ini sama ada dari sudut akidah mm -hmm. ataupun dari sudut ibadah. dari mm -hmm. sudut akidah maknanya kita secara total percaya hanya Allah sahaja satu-satunya Tuhan yang berkuasa yang mm -hmm. kita sembah. Uh, itu ketenangan. Mm -hmm. Dan yang kedua dari sudut ibadah, maknanya amalan kita. Betul. Jadi kan? dari, dari sudut ibadah, amalan tak kira lah solat ke apa ke, uh, jangan syirik. Hmm. Dalam arti kata, buat ibadah hanya semata-mata kerana Allah, Allah. Taala tak hmm. ada riak, tak ada ya, nak harapkan uh, ganjaran ke, hmm. pujian ke kan. Betul. Ha, i, uh, kemudian itu dari sudut ibadah. Um, Ha uh, ya pertama. Hmm. Janji yang kedua wala kena Tak mencuri. Hmm. Uh, jadi tak mencuri ni maksudnya sentiasa pastikan sumber yang kita dapat itu halal. Halal. Ha uh, tak mencuri. Jadi uh, hmm. bagi, eh, dengan itu kalau ada kekurangan ke, uh, ke uh, kefakiran tu ke, hmm. sabar. Hmm. Jangan sekali-kali terfikir untuk mencari sumber yang haram. Mm. Ya, dan satu lagi mencuri juga yang sangat buruk iaitu mm. curi dalam ibadah. Mm. Ha so, curi mm. dalam solat. Mm -mm. Ha, macam mana tu. Solat tak sempurna. Nah, no. ha, kan Rokok tak sempurna dah bangun. Ha no. itu mencuri juga tu. Mm -mm. Kan? Ha macam sujud jatuh je belum tak maninah dah angkat. Okay. Ha oh. itu pun mencuri. Mm -hmm. Jadi jangan mencuri. Mm -hmm. Jadi sama ada mencuri dari segi harta yang And tak halal mm -hmm. ataupun mencuri dalam laksana keibadah. Ah, ha, yang ketiga jangan berzina. Mm -mm. Ha, jangan berzina. Maksudnya tidak melakukan hubungan yang haram dan bila sebut berzina tu dia bukan saja buat hubungan tu, mm -mm. malah apa-apa yang mendorong kepada zina. Betul. Ya, seperti apa mm, tidak menutup aurat dengan sempurna kan? Mm. Tak jaga pergaulan well, dengan lelaki yang tak mahram mm -hmm. dan Yalah tak jaga pandangan, tangan, kaki semuanya berzina kan. Hmm. Jadi okay, itu so. uh, jangan ber, jaga diri, jangan jauhi zina. Mm -hmm. uh, kemudian uh, yang keempat, jangan bunuh anak. Mm -hmm. uh, kan jangan bunuh anak. Jadi... Uh, sekarang malang kan Betul. banyak kes-kes kes-kes sang bunuh right. anak dan sebagainya mm -hmm. dan termasuk juga ialah menggugurkan kandungan mm -hmm. kan jangan jangan itu pun kena jauhi mm -hmm. ha, tu, balik pada iman pada kata dan tadilah mm -hmm. kan Allah dah uh, dah nak anugerahkan kita mm -hmm. ha, jangan reda kan ha. dan uh, yang kelima uh, jangan uh, ni suka bawa mulut. Uh, <laughs> Apa uh, kita panggil? Ribah. Uh, nabi Namimah uh. nabi mah. Nabi mah ni maknanya adu dumba, ah, oh. uh, kemo fitnah orang, <coughs> uh, itu. Jadi ni lima poin <coughs> yang wanita diminta berjanji dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menjauhinya. nya. <coughs> ha, jadi maknanya kalau kita dapat pegang lima perkara ni Insya-Allah insya mudah-mudahan ha uh, hidup kita akan tenang. Uh, tenang, tenang dan diberkati oleh Allah Subhanahu walau apa jua uh, cabaran dan dugaan yang mendatang insya-Allah. Insya-Allah itu dia kan lima perkara antaranya jangan mensyirikkan Allah, jangan mencuri, Jangan berkata buruk Mengadu domba Jangan berzina Jangan berzina <tos> Kan Macam-macam <coughs> ha, ha, ha. ha. ha, yang ha, Lima perkara lah Yang Nabi minta untuk Para wanita berjanji Untuk tidak buat ha, Maka Dengan ini Akan menjamin Kita kata kesejahteraan Ketenangan Bila kita jaga lima perkara ni InsyaAllah Ha, itu dia kan. Banyak sangat yang Ustazah uh, ha, Mazda fungsikan pada hari ini. Bermulalah daripada peranan seorang wanita. Sampailah apa yang wanita perlu tinggalkan. Apa sabaran-sabaran wanita dan sebagainya. Dan saya sendiri pun rasa macam orang kata uh, penuhlah hari ni kan uh, mendengarkan hikmah dan juga ilmu daripada Ustazah. Dan saya harapkan para pendengar di luar sana juga begitu uh, kalau dah dapat yang manfaat dan rasa macam uh, apa kita kata podcast kita hari ni memberi manfaat untuk anda semua. Jangan lupa untuk sharekan, untuk kongsi-kongsikan kepada kawan semua kan. InsyaAllah kita akan sentiasa bersiaran pada setiap hari Rabu jam 1 tengah hari jangan lupa di YouTube channel kita, di Facebook page, di Spotify, setiap hari Rabu jam 1 tengah hari insya-Allah ustazah okey. Jadi kepada anda semua diharapkan dapatlah apa yang kita harapkan pada hari ini, dapat manfaat, Kongsi-kongsi kai dan selamat beramal. Insya-Allah kita akan bertemu lagi di episod yang akan datang. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Istimewa hanya buat para pendengar Radio IKIM. Kami bawakan rancangan podcast khas CNC yang akan bersiaran pada setiap hari Rabu jam 1 tengah hari. Ayuh bersama kami mendengarkan celoteh para penyampai radio kegemaran anda hanya di CNC. Diskusi bulat merenung hikmah.